yang telah beri laluan pada saya untuk berbahas dalam anggaran perbelanjaan tambahan pertama dan kedua ini. Saya ingin membangkitkan satu perkara di samping untuk mendapat penjelasan kerajaan, iaitu terhadap kes yang membabitkan rakyat Malaysia di Sweden, iaitu dua pasangan suami isteri, iaitu Azizul Rahim Awaluddin, iaitu pegawai di pelancongan Malaysia di Sweden, dan isteri beliau Shalwati, yang merupakan seorang guru yang mengambil cuti tanpa gaji kerana mengikut suami, yang telah pun dijatuhkan hukuman oleh mahkamah di Sweden dengan satu jumlah yang kita rasa sangat sedih, dengan kesalahan yang mana mereka terperangkap kepada satu undang-undang yang wujud di Sweden dalam keadaan mereka menunaikan tugas dan tanggungjawab sebagai ibu dan ayah kepada anak-anak untuk mendidik dan membesar anak-anak. Jadi saya nak dapatkan penjelasan kerana daripada kenyataan yang dibuat oleh pihak keluarga kepada kedua-dua ini, mengatakan kedua-dua pasangan ini tidak berhasrat untuk merayu kes ini. Jadi saya tidak tahu apakah pihak kerajaan telah pun memberikan nasihat ataupun peguam yang mewakili mereka yang mungkin dipilih oleh kerajaan ini telah memberikan satu nasihat untuk mereka tidak merayu. Sebab bagi saya bahawa adalah tidak wajar untuk mereka tidak merayu. Mungkin mereka merasakan bahawa takut nanti kalau buat rayuan hukumannya lebih berat yang terpaksa dikenakan ke atas mereka. Tetapi kalau saya katakan bahawa pakar undang-undang yang ada di negara kita ini memberikan nasihat yang betul, mungkin boleh mereka membuat rayuan untuk apa nama, mendapatkan ataupun membebaskan mereka ataupun mengurangkan apa nama hukuman yang dikenakan ke atas mereka. Jadi saya nak dapatkan penjelasan daripada pihak kerajaan. Yang keduanya, saya nak minta juga bahawa supaya kedua-dua orang ini pegawai kerajaan, supaya hukuman yang telah pun dijatuhkan oleh mahkamah di Sweden itu tidak akan mengaitkan untuk mereka hilang jawatan mereka. Hilang jawatan mereka sebab kalau dilihat bahawa kes itu dianggap sebagai kes jenayah. Kes jenayah. Saya tidak tahu sama ada dalam peraturan ataupun general order di kalangan kerajaan ini, bila kes yang berlaku di luar negara sama ada terkait ataupun tidak atas kedudukan mereka sebagai penjawat awam di dalam negara kita ini. Tapi saya kalau itu dikatakan bahawa terkait, saya minta satu yang dikecualikan ke atas kedua-dua pasangan ini. Kerana mereka terperangkap dalam perundangan di negara luar yang mereka anggap bahawa perbuatan sedikit pengajaran kepada anak-anak itu tidak menjadi satu kesalahan, apatah lagi dalam perundangan keluarga Islam itu sendiri. Jadi saya minta supaya pihak kerajaan perlu menimbang untuk kedua-dua mereka ini tidak hilang perjawatan selepas mereka bebas, mereka boleh balik ke Malaysia dan mereka boleh meneruskan khidmat mereka sebagai pegawai di Tourism Malaysia dan juga sebagai seorang guru di bawah Kementerian Pendidikan. Jadi ini yang saya minta. Yang ketiganya juga ialah saya nak dapatkan penjelasan daripada pihak kerajaan ialah apakah langkah-langkah yang berterusan yang perlu dilakukan sama ada dari segi hubungan diplomatik maupun rayuan yang saya katakan tadi yang perlu diteruskan untuk memastikan supaya pembelaan terhadap kedua-dua pasangan ini akan dapat dibuat untuk nak mengurangkan sedikitlah tension. Saya kira bahawa hukuman yang mereka hadapi itu, terima itu akan memberikan sedikit tekanan kepada anak-anak mereka yang mungkin anak-anak ni akan merasakan bahawa kerana kamilah ibu bapa kami terpaksa merengkuk di dalam penjara. Jadi saya harap bahawa harus diambil tindakan yang lebih jauh lagi untuk memastikan pembelaan kepada kedua-dua ini. Terima kasih. Isu yang kedua yang saya nak sentuh, apa yang disebut oleh rakan saya daripada Kinabatangan yang menyentuh soal pertanian, beras, padi dan sebagainya, yang tadi menyebut bahawa perlu diwujudkan kembali Lembaga Padi dan Beras Negara LPN kerana beliau mengkritik Bernas yang tidak banyak membantu
petani pengilang Bumi Putera dan sebagainya. Saya ucap syabaslah kepada Kinabatangan hari ini baru sedar tentang kegagalan Bernas yang telah pun saya dan rakan-rakan sebut berkali-kali dalam dalam dewan ini, termasuk juga berkaitan dengan isu stockpile yang sangat dipersoalkan sama ada wujud ataupun tidak penama stockpile tersebut. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada rakan saya, walaupun tidak menyebut menyokong penama apa yang telah pun kami bangkitkan selama ini, tetapi itulah dia hakikat yang perlu pertimbangkan oleh pihak kerajaan untuk memastikan supaya Bernas ini dapat memberikan tumpuan khususnya kembali kepada perkara asas untuk membantu petani dan juga pengilang-pengilang Bumi Putera khususnya. Yang kedua saya nak bangkit ialah berkaitan dengan Tuan Punya Bernas. Tuan Punya Bernas, iaitu Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhari. Saya tidak tahu apa yang sedang berlaku setelah kerajaan memberikan segala peluang kepada Tan Sri Syed Mokhtar ini. Dia di dalam kawasan Parlimen Pokok Sena, Datuk Yang Dipertua, ada wujud komplek Al-Bukhari, ada masjidnya dan ada universitinya, iaitu Al-Bukhari International University, universiti yang bertaraf antarabangsa, dan telah pun bermula sejak daripada 2010, kalau tak silap ingatan saya, 2010. Ini dalam kawasan Parlimen Pokok Sena. Tetapi akhir-akhir ini saya lihat bahawa ada masalah. Saya pun heran macam mana orang yang punya ada duit banyak ni dia tak boleh nak tadbir universiti. Sedangkan ada pihak yang lain yang duk nak minta nak buka universiti, kerajaan tak bagi. Sebab isu dia ialah berkaitan dengan satu pengarahan yang telah pun dibuat oleh CEO Al-Bukhari International University, Dr. Thomas Ong. Dr. Thomas Ong, maknanya CEO universiti dia ni bukan Bumi Putera. Toke dia Bumi Putera, CEO dia bukan Bumi Putera. Telah pun membuat satu taklimat kepada gawai dan juga pelajar, mahasiswa di situ, supaya mengarahkan mereka mengosongkan universiti tersebut bermula April besok, antara April besok hingga Jun, iaitu tempoh 2 bulan, mengosong. Dan mereka diberikan pilihan sama ada mereka tu nak tukar ke universiti lain, IPTA ataupun IPTS, akan diuruskan. Akan diuruskan. Maknanya, tapi tidak diberikan satu hitam putih secara jelas dari atas kertas. Tetapi taklimat yang telah pun dibuat oleh CEO AIU kepada pelajar-pelajar ini. Isunya ialah Datuk Yang Dipertua, kenapa ini harus berlaku sedangkan kerajaan telah berikan lesen permit untuk dia mengendalikan sebuah universiti, dan dia telah meminta untuk mengendalikan sebuah universiti dalam konteks untuk membiayai pelajar-pelajar. Kita menyambut baik untuk membiayai pelajar-pelajar sepenuhnya bagi pelajar-pelajar Bumi Putera dalam negara kita, dan juga pelajar-pelajar daripada luar negara yang datang untuk belajar di situ. Tetapi kenapa sampai kepada peringkat dalam keadaan dia telah diberikan peluang yang berbagai-bagai kemudahan, projek-projek kerajaan yang dapat diperoleh oleh Syed Mokhtar atas nama syarikat dia, tiba-tiba pelajar-pelajar ni akan diarahkan untuk mengosongkan universiti. Jadi saya nak dapatkan penjelasan apakah pihak kerajaan, khususnya pihak Kementerian Pendidikan, telah maklum akan perkara ini. Sebab saya nak minta penjelasan bahawa mengikut akta akta 555, iaitu institusi pengajian tinggi swasta, pihak universiti bila dia nak kosongkan, dia perlu memaklumkan, mengemukakan permohonan kepada Kementerian Pendidikan ataupun Kementerian Pelajaran bagi memaklumkan tentang penutupan universiti. Dia kena maklumkan. Dan jika diluluskan penutupan tersebut, ia perlu mengambil masa 1 tahun, bukannya 4 bulan yang dilakukan oleh AIU ini.
Maknanya dia dia sudah pun taklimat tu sejak sebelum inilah, dalam tempoh 2 bulan sebelum ini, tapi bila sampai kepada Jun bermakna bahawa 4 bulan dia punya tempoh dia. Sedangkan dalam akta meletakkan bahawa perlu 1 tahun. Adakah Kementerian Pendidikan telah pun dimaklumkan oleh pihak Universiti Al-Bukhari International University? Saya bercakap ni kerana kepentingan dia adalah dalam kawasan saya tak mahu lah nanti dalam kawasan saya universiti pun tutup. Orang kaya pula tak habis universiti ni kan tutup. Orang susah kadang-kadang tak habis sekolah agama rakyat pun boleh kekal, boleh melahirkan ramai cendekiawan dalam negara kita. Jadi saya duk heran pasal apa kerajaan, satu lagi penjelasan saya dah dapat, pasal apa kerajaan, apakah kriteria kerajaan nak pilih, nak lulus, nak beri kepada mana-mana pihak yang minta lesen untuk operate universiti? Apa kriteria dia? Adakah kriteria tengok dia kaya, dia ada duit, lalu kita buka? Sedangkan kemampuan pengurusan dan sebagainya kita tidak lihat. Sedangkan ada pihak yang buat permohonan. Saya minta bahawa kolej Darul Ulum di dalam kawasan Parlimen Pokok Sena juga, kolej Darul Ulum yang dahulunya ialah Allahyarham Tan Sri Ustaz Azizan Abdul Razak juga pernah menjadi pengurusi kepada KIDU ini, iaitu dia satu private universiti, dia membawa kepada pengajian-pengajian Islam. Kita ada kawasan yang luas, kita ada sekolah menengah, kita ada apa nama kolej, dan sekarang sedang dibina pusat bahasa Arab yang menelan belanja hampir 4 juta ringgit, pusat bahasa Arab. Tetapi kita mohon kepada Kementerian Pengajian Tinggi pada waktu itu, Kementerian Pengajian Tinggi tolak, tidak lulus. Sedangkan kita ada semua, kita ada kampus kita sendiri, tak macam universiti di Perlis Unimap kan, merata ceruk apa nama dia punya tempat pengajian, rumah kedai dan sebagainya. Jadi sebelum ni janganlah bangkit, sebelum ni ada rumah kedai buat dia kata ceruk lah, baru ada kampus. Tapi waktu mula dulu tu dia buat, dia merasa. Tapi kita waktu kita mohon tu, kita dah ada kampus tapi tidak diluluskan. Sedangkan Syed Mukhtar dia pun ada, dia buat, tiba-tiba dia nak tutup, dia suruh pelajar-pelajar kosongkan apa nama kampus tersebut. Jadi saya nak dapatkan penjelasan. Sedangkan kalau nak mereka ini bersedia ke IPTA, bermakna bahawa mereka kena tunggu sampai bulan 9. Sebab intake maknanya untuk akan datang itu ialah bulan 9. Jadi kenapa ini harus berlaku? Satu. Yang keduanya ialah mereka ditawarkan pula kalau mereka contoh jika pelajar kepada pelajar antarabangsa yang jika pelajar antarabangsa meninggalkan kampus dengan maksud tidak mau menyambung pengajian, mereka akan diberi RM20,000 duit poket sebagai pampasan dan tiket penerbangan pulang ke negara mereka secara percuma. Tapi sebaliknya, bagi pelajar dalam negara ni, dalam Malaysia ni, ikut taklimat yang dibuat oleh Dr. Thomas Ong ni, iaitu CEO kepada AIU ini, jika pelajar Malaysia hanya dijanjikan dengan tiket bas, jika tinggal dalam, jika mereka ini daripada Semenanjung, tiket kapal terbang kalau mereka itu daripada Sabah dan Sarawak. Jadi kalau tiket bas, maknanya alustak Sungai Petani, kalau pelajar itu duduk Sungai Petani balik, dia bagi RM8 lah. Sedangkan pelajar luar negara dapat RM20,000 duit poket tambang percuma untuk balik ke negara asal dia. Jadi saya cukup agak terkejut dengan persoalan ini. Jadi saya minta penjelasan daripada pihak kerajaan untuk menjelaskan perkara ini, kerana tekanan kepada pelajar-pelajar, mereka kata tak tahu besok apa akan jadi, apakah kalau mereka pergi mereka akan diusir ataupun mereka perlu tunggu sampai penghujung Jun yang akan mengusirkan mereka secara sepenuhnya. Jadi kerajaan perlu melihat perkara ini seperti apa yang telah pun saya bangkitkan tadi. Kemudian berkaitan dengan isu peningkatan kos sara hidup rakyat yang begitu berat sekarang ini, walaupun diberikan dengan BRIM dan sebagainya, tetapi tidak dapat menyelesaikan permasalahan yang dihadapi oleh rakyat, apatah lagi dengan pendapatan mereka yang tidak bertambah. Saya nak bangkit bahawa apa rancangan kerajaan selain daripada pengumuman yang dibuat sebelum ini, iaitu pemotongan elon kerajaan 10%, kalau tak silap saya, 10%
yang dipocong ke atas menteri-menteri, anggota kabinet dan juga pegawai tinggi kerajaan. Saya katakan 10% tu sikit sangatlah. Sikit sangat. Dia tidak memberikan apa-apa kesan kepada seorang menteri kalau 10% allowance kerajaan dia dipotong. Tetapi kalau 10% harga minyak naik, beri kesan yang besar kepada petani padi di Jerelun ataupun di Padang Besar, Penoreh Getah, di Baling ataupun di Lenggong, sangat-sangat berat. Sedangkan saya semalam hari Khamis baru ni dapat satu jawapan apabila saya tanya berapa perbelanjaan sambutan Hari Raya Aidilfitri Perdana Menteri bersama dengan anggota jemaah menteri yang dibuat sejak daripada tahun 2009 sampai 2013. 2009 perbelanjaan ya, 2009 1,715,000. 1,715,000. 2010 2,070,000. 2,070,000. 2011 1,697,000. 2012 2,832,000. Ya, pokok senang balik gulung. Ya, ya. 2013 2,880,000. Ini belanja sambutan Aidilfitri. Sedangkan saya tak nampak apakah apa nama kesan baik daripada apa nama sambutan itu dengan kita berbelanja besar, dengan apa nama faedah yang akan dapat kita perolehi. Sedangkan saya katakan bahawa rakyat bukan nakkan makan-makan sedap-sedap. Apakah cara kaedah sambutan hari raya itu dibuat, nak dapatkan catering, adakah pihak ambil catering hak murah, ataupun kita dah letakkan standard harga rumah Perdana Menteri mesti standard ni makan. Jadi ini bagi saya bahawa satu yang sangat membazir, yang adalah tidak wajar dilakukan, dan saya minta supaya pihak kerajaan harus memperjelaskan perkara ini. Yang akhir saya nak gulung, yeah, iaitu berkaitan dengan isu getah. Isu getah ini isu orang susah, orang miskin, RM2 2 kupang, RM2 3 kupang sekilo. Ini dah nak bentang GST pula. Saya pi kawasan apa nama orang Getah baru ni, dalam kawasan saya pi kawasan Bali, depa kata tak bentang GST, kami kena dah GST. Saya kata mana kena lagi, kerajaan tak kuat kuasa. 2015 baru saya bertengkar dengan orang kampung, kami kena dah GST. Hai, bila saya kata bagi tahu fakta kat saya, saya akan bawa, saya akan lawan. Depa kata GST Getah scrap turun. Betul-betul semalam presiden cakap macam tu. Getah skrap turun GST. Jadi mereka dah alami. Maknanya sebelum GST mereka dah kena lah, dah kena teruk dah. Maknanya getah skrap dah turun pada kadar harga yang cukup, pada kadar harga yang cukup apa nama menyesakkan kehidupan mereka. Jadi saya nak minta apa, ialah macam mana pengiraan harga, penetapan harga getah itu dibuat. Satu. Yang keduanya bagi saya bahawa kenapa dalam pengiraan tersebut duit pemprosesan ataupun wang proses itu diambil daripada pengeluar proses kilang, pemprosesan kilang itu bukan ditanggung oleh kilang tetapi ditanggung oleh pengeluar. Pengeluar ni siapa dia? Pekebun dan juga penoreh. Jadi sampai hampir dekat 80 sen dikira oleh apa nama mereka-mereka yang agak pakar dalam ini, hampir 80 sen, iaitu manipulasi harga di peringkat kilang akibat kos proses. Kos proses diambil daripada pekebun kecil dan juga penoreh getah. Jadi kalau harga getah di pasaran itu tinggi, dia akan kurang, termasuk lagi dengan manipulasi harga yang lain. Jadi menyebabkan harga getah hanya akan tinggi sampai kepada pengeluarnya RM2 3 kupang satu kilo. Jadi saya katakan bahawa paling tidaknya win-win situation, tanggunglah seorang setengah, pengeluar tanggung dan juga pengilang ini tidak. Jadi sebab itu saya katakan bahawa perlu dilakukan. Dan saya nak dapatkan penjelasan, iaitu dia ada satu board di bawah kerajaan itu, iaitu dalam nak menentukan harga getah. Ya, ada panjang ya, ini akhirah. Board ini telah pun dianggotai oleh banyak pihak, tetapi yang dominasi dalam board itu saya lihat senarai itu ialah kilang-kilang besar, Lee Rubber, Sime Tire. Ini
institusi-institusi besar, industri getah yang besar. Jadi mereka yang membuat penetapan cadangan pada pihak kerajaan untuk menetapkan harga getah. Jadi saya nak minta, di manakah peranan agensi-agensi yang berkaitan dengan getah ni banyak? Agensi berkaitan getah, RISDA, Lembaga Getah Malaysia, LGM, kemudian Mardek dah jual kepada Syed Mokhtar, jual lagi. Mardek jual kat Syed Mokhtar. Dia nak tutup universiti, kita ada ingat boleh bantulah apa nama anak-anak orang menengah getah nak kah? Tak, dia nak tutup universiti. Kemudian ada lagi apa nama Felkra, Felda yang berkaitan dengan getah. Tetapi penoreh tak ada dapat apa, makna penoreh maknanya menghadapi kesengsaraan kehidupan yang amat sangat. Jadi saya minta penjelasan daripada pihak kerajaan supaya memperjelaskan perkara ini dan dapat mengatasi bagi memberikan keselesaan kepada kehidupan masyarakat dan rakyat dalam negara kita, khususnya kepada penoreh getah. Sebab itu kita tuntut, saya bersetuju dengan tuntutan yang dibuat oleh penoreh getah ini dan juga pekebun kecil, paling tidaknya harga lantai itu mesti diletakkan kurang-kurangnya mesti RM4. Dia mesti harga tak boleh kurang daripada RM4 sekilo. Kalau tidak, bermakna bahawa mereka akan menghadapi kesengsaraan yang amat sangat. Jadi terima kasih Datuk Eni Pertua. Terima kasih. Yeah.